Makcik, kereta makcik kat belakang makcik. Itu kereta saya. Makcik, kereta makcik kat belakang makcik. Itu kereta saya makcik. Makcik, kereta makcik kat belakang. Ini kereta saya makcik. Makcik, itu kereta makcik. Ini kereta saya makcik. Makcik, kereta makcik kat belakang makcik. Itu kereta saya makcik. Makcik, kereta makcik kat belakang. Ini kereta saya makcik. Makcik, itu kereta makcik. Ini kereta saya, makcik.